Baik, Nas, kita ada pelbagai aktiviti hari ini yang hendak kita tampilkan dan juga kongsikan bersama dengan anda. Dan apa kata kita bagi intro sikit apa itu berkenaan dengan MyGMJ? Itu dia, satu inisiatif global peringkat antarabangsa sebenarnya yang berlangsung di 300 buah kota raya di seluruh dunia. Dalam masa yang sama. Yes, setiap tahun pada 7 hari bulan Jun, tarikh ini telah dipilih dan Malaysia, kota ini Shah Alam salah satu daripada 300 buah kota yang terlibat dalam menganjurkan GMJ, Global Movement to Jerusalem. Betul, dan tanda sokongan ini juga bukan setakat untuk Palestin kerana kita bukan setakat isu Islam dan sebagainya kerana ini melibatkan isu kemanusiaan. Betul, melibatkan Azidah. sejagat dan ini melibatkan juga dari negara-negara yang bukan Arab. Yes. Iaitu seperti London, New York, Chicago, di negara-negara Europe, Afrika, Pakistan, Indonesia, India dan sebagainya. Ya, insya-Allah. Tahniah kepada anda semua kerana adalah sebahagian daripada pergerakan global yang sangat prihatin terhadap isu Jerusalem dan juga Baitul Maqdis. Dan ini juga sekali lagi merupakan tahun ketiga dan ini merupakan pengalaman yang sangat indah bagi saya sebab pengalaman bersama dengan anda untuk MyGMJ. Ya, Nas, okey. apa lagi dah berapa tahun? Dulu duduk tepi-tepi saja, tapi malam ni alhamdulillah tak tahu kan, suddenly end up here. Tak apa, alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey, kita boleh bagi tahu tak dengan diorang apa aktiviti-aktiviti kita pada hari ini? Pada malam ni kita ada banyak itu. Sebenarnya Azidah, kita telah bermula sejak pagi tadi. Alhamdulillah. Dengan perarakan konvoi bikers kita yang kita akan perkenalkan sebentar saja lagi. Ya, tepukkan sedikit. Yes, tepukan untuk kumpulan bikers kita. Okey, alright. Kalau kita boleh sebutkan kumpulan bikers kita. Ya, kita ada 9 kumpulan bikers iaitu daripada Free Rider Club. Okey, tepukan untuk Free Riders Club. Kita juga ada daripada kumpulan Dash Owner Club. Dan juga gabungan Sahabat Venture. Dan juga Sri Kandi Perwani. Dan golongan muslimah juga tidak tertinggal dalam konvoi motosikal ini daripada Lady Bikers Lady Malaysia. Bikers. Dan juga Selayang Rider Club. Dan juga GTS Club. Dan juga kumpulan Central Eleganet Club. Ya, terima kasih kita ucapkan kepada semua kelab bikers ini dan juga terima kasih juga kepada mereka yang terlibat sama-sama memberi tajaan anjuran untuk My Global March to Jerusalem iaitu Aqsa Sharif Berhad. Ya, PCOM iaitu Palestine Cultural Organisation Malaysia. Pertubuhan Ikram Malaysia. Pertubuhan Gema Malaysia. Viva Palestina Malaysia. Okey, MAPIM. Dan juga Al-Quds Foundation Malaysia. Ya, itu dia. Program inilah anjuran gabungan NGO yang prihatin terhadap isu Palestin, Jerusalem dan juga Baitul Maqdis, Al-Aqsa. Ya, betul. Dan tidak ketinggalan juga kepada rakan-rakan media kita yang saya rasa telah pun ada di sini sejak daripada pagi tadi untuk kita sama-sama melihat kembali apa aktiviti yang disediakan iaitu terima kasih kepada Creative Tank Studio. Juga kepada Okra dan juga The Quadcopter Pilot. Ya, itu dia. Terima kasih. Berikan tepukan sedikit. Okey, terima kasih kepada mereka semua, kepada penganjur kita, kepada kumpulan bikers kita dan juga kumpulan media yang sudi bersama kita menjayakan pada malam ini. Ya, insya-Allah. Baiklah, aktiviti yang akan kita paparkan kepada anda sebentar lagi. Apa dia? Ya, itu dia. Sebentar lagi kita akan ada wakil daripada Palestin. Kita dengan segala hormatnya mempersilakan. Kita mempersilakan Dr. Nasir Abdul Jawab iaitu MP from West Bank. Ya, beliau seorang ahli parlimen daripada Tebing Barat yang pernah dipenjarakan dahulu dan bersama kita pada malam ini untuk berkongsi pengalaman. Dengan segala hormatnya kita mempersilakan. We will very glad to invite Dr. Nasir Abdul Jawad to the stage to deliver your speech. Ya, tafadhalu mashkurah. Ya.
Excuse me, I need to be helped by a paper because my English language is not very well. Oh, okay. My Hebrew language is very good. I learned the Hebrew language in the Israeli prison. Yeah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Brothers and sisters, best signs evident these days of marches and sit-ins yesterday and today, which included more than 80 cities in more than 40 countries around the world in support of the city of Jerusalem and the protection of Al-Masjid Al-Aqsa, which is exposed to the risk of constant Judaizations since 1967. The sign of near victory and liberation, inshallah, after we have lived for decades in setbacks and reprehensible defeats. These marches and demonstrations coincides with the anniversary of Al-Isra and Al-Mi'raj evident, and the memory of Al-Naqsa setback in 1967, and coincidence with a hunger strike by hundreds of our fellow prisoners, the guards of Jerusalem and Al-Aqsa Mosque, which entered in the 45th days continuously. Those occasions are very important for the Palestinians and the Muslim Ummah as a whole. 47 years have passed since the occupation of Jerusalem and Al-Masjid Al-Aqsa, during which 860,000 Palestinians arrested and imprisoned in Israeli jails, as reported by all institutions for human rights in Palestine. If this indicates anything, it indicates that the Palestinian people, despite the shock that hit them in 1967, they did not give up and did not kneel to the occupation, and continued to resist the occupation until these days. Now there are more than 5,000 prisoners still in the prisons of the occupation because of their resistance. Brothers and sisters, now we need to stand seriously with our prisoners because their lives are in critical danger, especially those who engaged in this strike, such as the elderly and the ill, including members in parliament and leaders of the Palestinian people. We have to remember that most people targeted are the deputies of the Jerusalem, who were expelled from their city and stripped from their Jerusalem identities. Some of them now are still in prison on hunger strike, and the others expelled from their families, homes, and their city, in an attempt by the occupation to Judaize Jerusalem and prevent any representation of Arabs and Muslims in it. All respect and appreciation to our martyrs, heroes, and our prisoners in Israeli jails, and the resistance fighters, those who lighting the way for us and paved the way toward freedom, pride, and glory. Thank you very much. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.